Magesa. Malang itu. Iya. Mau apa lagi? Mau beli kayu. Kacau kok, ya tak ada bawa-bawa-bawa-bawa-bawa semua lain, ya tak? Kok mencilam? Kok mencilam? Kok mencilam? Dari apa tu lewat tunggu, biar ni hujan mobil.
Kuap-kuap guys.
lang be. Thank you.
ya guys. Semakin dalam. Kecil agak nila je satu daun ni.
kacang ini.